Bonjour à toutes et à tous. Salam sejahtera semua. Bertemu lagi kita dalam slot Jom Cakap French lah di Bernama Radio. Nama saya Amin, guru bahasa Perancis di Sekolah Menengah Sains Alor Gajah. Je m'appelle Amin, je suis professeur de français à Sekolah Menengah Sains Alor Gajah. Baiklah, saya yakin dan percaya bahawa mesti ramai yang telah atau ingin melancong ke Perancis, bukan? Statistik juga telah menunjukkan bahawa Paris menerima hampir 40 million pelancong pada tahun 2022. Hal ini menunjukkan betapa ramainya pelancong di Perancis. Oleh itu, pada hari ini, mari kita belajar cara menyebut monumen-monumen atau tempat-tempat yang terkenal di Paris dengan betul. Dimulakan dengan La Tour Eiffel. La Tour Eiffel. Yang kedua, L'Arc de Triomphe. L'Arc de Triomphe. Seterusnya, Le Musée du Louvre. Le Musée du Louvre. Yang keempat, Paris. Paris. Seterusnya, La Place de la Concorde. La Place de la Concorde. Seterusnya, Le Jardin du Luxembourg. Le Jardin du Luxembourg. Tempat pelancongan yang cukup sinonim dengan pusat beli belah, Les Galeries Lafayette. Les Galeries Lafayette. Seterusnya, La Vallée Village. La Vallée Village. Le Parc Disneyland. Le Parc Disneyland. Dan akhir sekali, Le Mont Saint-Michel. Le Mont Saint-Michel. Itu sahaja untuk hari ini. Merci beaucoup. Au revoir. Le Jardin du Luxembourg. Le Jardin du Luxembourg. Le Parc Disneyland. Le Parc Disneyland.